Bila sampai kedai, baru orang belakang jerit, terbakar, terbakar. Sebenarnya yang terbakar tu punca kedai belakang mana. Itulah tak dapat nak lupakan kebakaran tu sekejap, tak sampai setengah jam. Nama saya Mak Long lah, panggil Kasmawati binti Ahmad. Dipanggil Mak Long sebab kan Mak Long anak sulung. Dengan suami anak sulung, mula meniaga tahun 94, mula aktif betul meniaga lah. Bersama suami, ikan bakar je lah semata semuanya. Sampailah sekarang kami meniaga ikan bakar je lah. Sebenarnya Mak Teh tu suami saya asalnya kerja dengan orang, kedai makan. Sebelum mulakan peniaga sendiri. Jadi dia buat air, bila orang tak kenal dia, Mak Teh satu. Jadi bila dah buka kedai baru, ni budak yang kerja dengan tu kan, katanya. Yelah, saya dah mula bisnes sendiri bang, nak cuba, katanya. Itu dia panggil Mat. Mat Teh panggil. Orang ingat saya, baru panggil Mat Teh. Sebenarnya bukan Mat Teh, Mat Teh. Nama Pak Long, orang panggil. Semuanya ID Pak Long. Dia cakap, Kak, jom kita meniaga nak, katanya. Saya tak ada pengalaman bang. Macam mana nak tu? Tak apa, awak kita buat pelan-pelan, katanya. Tu alhamdulillah lah, kalau tidak dulu awal pagi dah mula bangkit semuanya, kita standby kan, tak ada pekerja. Masa tu berdua saja. Buat kerja memang teruk lah. Bila dah ada customer, baru ambil seorang lagi tambah pekerja. Ambil lagi seorang. Termasuk sampai sekarang lah. Mula perniagaan tu memang perit lah. Yelah, sebab daripada budak kecil, kita tak ada gunakan, tak ada buat pinjaman. Kita modal sendiri. Modal kecil-kecilan. 5 tahun gitu kami meniaga. Macam biasa, lepasnya ada media-media ni, telefon semuanya kan, WhatsApp semua ada ni. Itu dah yang berkembang. Dulu mula-mula kedai pacak, kedai yang di macam pondok gitu kan. Lepas tu bandaraya ambil sebagai arahan, suruh cuti dulu. Nak bangunkan gerai dalam masa 2 bulan. Lepas tu dah bandaraya dah bangunkan, baru kita mula meniaga lah tahun 94, bulan 11. Teruslah sampai yang terbakar tu. Daripada satu kedai, Mak Long sewa jadi 4 kedai untuk besarkan lagi lah untuk ruang meja. Alhamdulillah, pelancong luar negara pun ada juga. Daripada China, daripada Kanada, alhamdulillah ada. Buat masa ni tak adalah seronok, alhamdulillah, walaupun susah payah, tak ada yang susah sangat lah. Yang susah tu lain kebakaran tu je. Waktu kebakaran tu memang penat lah, alhamdulillah ramai masa tu. Jadi kami berdua sama isteri penat, kami duduk sampai minum lah, lelah lagi 10 minit pukul 5 lah perkara tu berlaku sebenarnya, bukan pukul 5. Jadi bila bunyi meletup tu, suami saya pergi kedai ujung tu tengok, ada benda jatuh. Tak ada, katanya, tak ada benda jatuh kak, katanya. Bila sampai kedai, baru orang belakang jerit, terbakar. Sebenarnya yang terbakar tu punca kedai belakang mana. Sebab saya kedai ujung tengah, dia sini kan, sampai ke sini ujung dah saya. Kedai Mak Long lah paling teruk. Belum siap buat air asam, baru hiris-hiris je. Kami rehat dulu sekejap, penat. Sikit rehat minum dulu. Kan? Sementara nak buat air asam tu, kita rehat dulu minum. Itulah perkara berlaku. Itulah tak dapat nak lupakan kebakaran tu sekejap. Tak sampai setengah jam. Semua dik, barang-barang semua habis. Peti air, peti es beku 2. Kipas 9. Kerusi jangan cakap lah, 100 lebih kerusi. Semuanya habis dik. Nengok depan mata semuanya. Tapi terima hikmah Allah Ta'ala bagi, takkan kita nak mengeluh. Kita boleh bangun baliklah. Mohon pada Allah, minta kita dipermudahkan. Lepas terbakar tu, Mak Long rehatlah 2 bulan. Tak ada tempat nak mula meniaga kan? Yang Mak Long belum meniaga, belum puasa lah. Alhamdulillah, Mak Long dapat sewa tapak baru. Dengar kata ada orang nak sewakan tapak, Mak Long usaha tapak baru ni. Baru ni lah sebab masa ni susah sebab kita COVID, tak boleh makan. Jadi permulaan daripada bulan 6 lepas raya sampailah sekarang ni agak susah. Yelah, maklumlah tak boleh makan kan, cuma boleh bungkus. Sekarang dah boleh makan, alhamdulillah lah. Mudah-mudahan rezeki tapak baru ni kan, maklum sewa tempat, mudah-mudahan dikurniakan rezeki lah lebih daripada Allah Ta'ala. Bukan untuk maklum aja, sebab staf-staf maklum pun sedih lah. Sebab dia orang kata maklum nak kerja mana maklum, nak buka mana maklum. Kita orang walaupun staf dah macam adik-beradik. Kita biasalah, kita kan bergaduh mulut, kadang-kadang berbudak kan.
melawan. Tapi dia orang semua dengan maklum. Yang mana-mana asal ni semua memang dalam, bukan kerja setahun dua tahun dah. Dah lebih 10 tahun. Oh, kalau macam dengan lembaga maklum biasa je. Kunyitnya je. Cuma maklum tambah rempah ketumbar jintan sikit. Nah, aroma tu, aroma ikan tu ada biar tak bau hamis. Daun kunyit. Daun kunyit tu di blender sikit lah dengan air-airnya. Jadi air kunyit tu dengan air daun kunyit. Terus masukkanlah, gaulkan sekali. Jadi dia ada aroma. Jadi ikan pun tak bau hanyir. Kalau macam air asam tu, maklum biasa je lah. Buat macam air asam biasa. Gunakan belacan yang baik lah. Jangan dikurangkan walaupun sedikit. Walaupun kata orang tu cili mahal ke, limau mahal ke, jangan dikurangkan walaupun sedikit. Sebab kalau dikurangkan akan lari. Macam pernah berlaku tahun berapa ya, limau kasturi 1 kilo RM15. Maklum satu hari pakai 10 kilo. Jadi maklum tak boleh kurangkan. Maklum tak boleh pakai limau yang botol tu. Memang tak boleh pakai. Tak sedap. Sebab limau botol tu limau nipis dicampur bahan awet. Ini maklum fresh punya limau. Perah. Lagi satu memang itu je. Bawang pun tak boleh bawang lain. Dia cuma bawang merah tu ataupun jangan bawang Holland. Bawang Holland tak sedap. Air asam tu maklum tak dapat ilmu daripada mak mentua. Yang macam dia orang lama, dia tak payah pakai sukat. Itu istimewanya arwah mak mentua. Dia main cedok pakai tangan aja. Cedok dia main campak dalam besi, dalam bekas tu lah, air asam. Kalau maklum macam mana, mak macam mana kita nak tahu kan sukatan dia. Okey, macam gini, dia maklum tengok daripada mula, tak dapat ilmu tu. Ilmu yang paling istimewa tu tak dapat. Kalau cili 5 kilo, gulanya dalam 2 kilo. Ajinomotonya sikit, garamnya sikit. Biar rasa gula dengan garam, jangan terlebih garam. Terlebih garam susah nak kawal. Kalau kurang garam, kita boleh tambah. Kalau terlebih gula, kita boleh tambah limau. Atau tambah asam, kata dia. Itu sekarang maklum macam gitulah. Macam tadi yang kau tengok. Macam gitulah maklum buat. Jadi maklum ramah asam Jawa yang pekat, maklum tuang dulu. Yang asam Jawa cair tu maklum buat blender. Itulah kawal cara nak mengatasi masam hanya air asam. Walaupun maklum bos, mem, maklum buat kerja. Mesti, bukannya tak percaya. Sebab kita nak tangan kita sendiri buat. Sebab kita ikan bakar ni, kita nak jaga kualiti air asam. Selain ikan fresh, air asam tak sedap pun tak okey juga. Kalau air asam sedap, ikan tak fresh pun tak sedap juga kan. Kita kena jaga kualiti. Macam staff-staff dia cuma buat kerja lain yang maklum suruh. Nanti bila nak buat asam, maklum yang buat. Macam pembantu dengan kita lain, gerak hati. Sebab kita buat dengan gerak hati. Sebab kita punya bisnes, kita memang nama itu kita macam mana. Setiap buat tu kita ikut gerak hati. Biarpun garam, jangan teragak-agak. Kita ambil, terus campak gitu. Kalau gini main campak-campak nanti teragak-agak dah susah. Sekarang ni ikan bakar ni maklum buat ikan bakar dulu. Daripada mula pukul 10 macam ginilah, mula dah boleh makan, sampailah petang. Abang masa ni maklum ada macam masuk bakso asli Indonesia tu. Ada nanti Tom Yam, bagi malam nanti maklum nak buka, ada member saya suruh buat Tom Yam lah. Akan datang ni. Sebab ni tempat ni baru, jadi orang ramai belum tahu. Sebab sekarang maklum tengah keluar dekat Instagram, dekat Facebook, maklum akan bagi tahulah. Itu je lah.